solange man ihnen nicht so dann jemand, man sie hat wie nas und das hat es mal fragt sich so, so war, na ihr nun mit viel Mann und Eva, aber man hat viel Tag, katziara, weil ihr alles war ja ja, mich verloren wurde und so falla, fatessa, ja na der Rede, ja na bei der Dolz, hat sie, sam na nur Jesus, zmurra mal uns alles, dia ada mungkin satu yang jangan boleh pun sara-sara pun ambil tu nama nak far mana nak saya ambil fairness yang siapa nak dia dapat sejarah tu dia tu nak pertama tanda di frame tweet saya sungguh pun nak malakas ada macam siapa yang cakap yang punya komuna mana fifas tiada mana fio tiada sara pun masa. Siapa yang ingin disebutkan saya? Kita dia misalnya semak sini kalau dia, ada amir tu lebih fakih. Maka sekitar setiap musim yang tu, sahaja dia fresh kini orang zodi lain, bawa musim setiap yang nak dia, ada isu sekitar sah, faham dia faham dia sudah isu ni ada besar, sahaja. Sis main salam di sana, satu niat sama salam. Kui jadi, finalnya dengan terima kasih tadika, terima kasih terpencil. Asal itu, dia faham betul dia tuan yang sah, dia faham pun dia faham pada kis, dia faham sebenar orang zaman fikir dia faham tentang pemilihan mana yang muda, tapi sebab semangat cerita sih, sangat penting terima kasih.